Empat lelaki warga tempatan dipercayai ejen buki pertaruhan judi bola sepak Piala Dunia Qatar 2022 ditahan dalam serbuan di sebuah kediaman di Taman Bukit Maluri Kepong Sabtu lalu. Semua suspek berusia 40 hingga 47 tahun itu diberkas dalam Upsaga pada jam 10.15 malam. Ketua Polis Daerah Sentul ACP Beng Eng Lai dalam satu kenyataan berkata, siasatan mendapati kegiatan itu beroperasi sejak sebulan lalu. Pihaknya merampas tiga telefon bimbit pelbagai jenama, satu modem, satu tablet, dua komputer riba dan kunci rumah berkenaan. Mereka direman 3 hari sehingga Selasa untuk membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 4-1G Akta Rumah Judi Terbuka 1953 kerana menguruskan aktiviti perjudian atas talian, Seksyen 6-3 Akta Pertaruhan 1953 kerana menjadi ejen perjudian bola sepak dan Seksyen 6-1 Akta Pertaruhan 1953 kerana bermain judi dalam talian. Orang ramai yang mempunyai maklumat boleh hubungi Bilik Gerakan Ibu Pejabat Polis Daerah Sentul di talian tertera.